Apa makna 10% untuk kontraktor India? Sebelum kita berhujah mengenai berapa banyak kontrak harus diberi kepada kaum-kaum tertentu, jom kita lihat peratusan penduduk di Malaysia yang dikeluarkan Jabatan Perangkaan Malaysia. Pecahannya seperti berikut. Melayu dan Bumiputera 20.07 juta iaitu 69.1%. Cina 6.69 juta bersamaan dengan 23.0%. India 2.01 juta bersamaan dengan 6.9%. Lain-lain 0.29 juta bersamaan dengan 91.0%. Pecahan itu membuat Jom Channel muskil berhubung cadangan Ahli Parlimen PKR Padang Serai Karupaya Mutusami supaya 10% daripada kontrak kerajaan atau swasta diberikan kepada kaum India. Menurut beliau, ia bagi meningkatkan sosioekonomi masyarakat India. Hasrat beliau untuk meningkatkan ekonomi masyarakat adalah baik dan harus disokong. Sebelum itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Senator P. Waita Murthy berkata, dana dalam Unit Pembangunan Sosioekonomi Masyarakat India, SEDIC, akan digunakan untuk menyelesaikan masalah sosioekonomi masyarakat India. Beliau berkata SEDIC telah distruktur semula agar bersifat people-centric. Waita Murthy akan memastikan peruntukan itu akan diagihkan kepada sasaran khusus untuk mereka yang berada di B40 dan wanita. Berdasarkan peruntukan keuangan yang diberi dalam belanjawan 2019, saya akan memastikan Halo 7 SEDIC untuk melaksanakan program-program pembangunan sosioekonomi masyarakat India terus dipertingkatkan dan mencapai agenda memperkasa sosioekonomi masyarakat India, terutamanya mereka di bawah golongan B40 di bawah kerajaan baru ini. Antara perancangan yang telah dikenalpasti dan di dalam pertimbangan termasuklah memperkenalkan program-program memperkasa wanita India, meneruskan penglibatan B40 dalam agenda pembangunan negara, menggalakkan pemilikan perumahan dan sebagainya. Bagaimanapun, Karupaya tidak berpuas hati dengan pengagihan dana tersebut yang wujud kelemahan semasa pentadbiran UMNO Barisan Nasional dahulu. Beliau bertanya, sama ada kerajaan dan swasta boleh memberi 10% kepada masyarakat India? Okey, soalan saya, bolehkah kerajaan Pakatan Harapan memberi peluang kontrak kerajaan ataupun swasta sekurang-kurangnya 10% untuk kaum India untuk naikkan social economy dalam negara ini? Terima kasih. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Senator P. Waita Murthy berkata, cadangan itu akan dibawa ke Kabinet dan akan dikemukakan kepada kerajaan. Untuk makluman yang berhormat, cadangan yang berhormat akan diambil kira dan juga cadangan supaya peluang kontrak kerajaan sebanyak 10% diberikan kepada masyarakat India akan dibawa kepada mesyuarat Kabinet nanti, dan cadangan yang berhormat akan dikemukakan kepada kerajaan. Menjawab soalan tambahan daripada Ahli Parlimen Barisan Nasional Cameron Highland, Datuk Sri Sivaraj tentang rancangan Kerajaan Pakatan Harapan untuk masyarakat India. Beliau berkata, bukan semua peruntukan yang diberi oleh kerajaan dahulu telah sampai kepada sasarannya. Serta rancangan Kerajaan Pakatan Harapan dalam memastikan pembangunan masyarakat India, kalau boleh, dengan izin saya ingin tahu apakah fundamental framework yang dicadangkan oleh YB Menteri. Sekian, terima kasih. Ya, silakan YB Menteri. Timbalan Menteri. Menteri, maaf saya. Menteri, maaf saya. Terima kasih. Yang berhormat. Sebab jarang lihat Menteri. Ya, silakan Menteri. Ya. Terima kasih atas soalan tersebut. Untuk makluman yang berhormat, walaupun kerajaan sebelum ini telah melalui blueprint mencadangkan pelbagai projek-projek pembangunan masyarakat India,
Tetapi malangnya saya dapat menyatakan bahawa saluran wang yang dikemukakan kepada rakyat sebenarnya tidak kesemuanya sampai. Oleh tersebut, kerajaan baru telah mengarahkan supaya Jabatan Audit membuat satu audit sepenuhnya bagi mencari kebenaran tentang berapa jumlah sebenarnya yang sampai kepada rakyat. Beliau berkata Jabatan Audit Negara telah memulakan pengauditan terhadap SEDIC pada 26 September 2018 bagi mengenal pasti masalah dan memperbaiki kelemahan yang ada. Semua itu nampak cantik atas kertas dan janji manis ahli politik. Tetapi, adakah pemberian kontrak 10% itu akan menyelesaikan masalah sosioekonomi masyarakat India? Bagaimanapun, kerajaan akan memantau bahawa 10% kontrak itu akan sampai kepada sasarannya, bukan hanya dinikmati oleh 10% daripada kaum India yang sudah sedia kaya raya. Ingat lagikah bagaimana dasar ekonomi baru DEP yang memberi peluang pemilikan ekuiti Bumi Putra sebanyak 30% itu gagal? DEB akhirnya mengkayakan elit-elit politik dan kroni mereka, tetapi kaum Bumi Putra tetap miskin. Itulah yang akan berlaku apabila peratusan peruntukan kontrak diagihkan mengikut kaum. Harus juga diingat peratusan penduduk India di Malaysia di awal tadi kita sebut hanya 6.9%. Justru, apa justifikasi menuntut 10%? Nah, bagaimana kerajaan hendak menjustifikasi pemberian kontrak 10% ini jika dijadikan dasar dengan projek pelaburan langsung asing FDI yang juga akan mengambil sebahagian daripada kontrak di negara ini? Kerajaan harus berhenti membuat dasar yang populis tetapi tiada kelestarian dan mungkin gagal mencapai matlamatnya. Beri dia ikan dan engkau memberinya makan untuk sehari. Ajar dia memancing ikan dan engkau memberinya makan untuk selamanya. Difahamkan itulah kata-kata daripada ahli falsafah Cina yang terkenal Confucius. Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau!